dalam tu. Muaz tidur kat dalam mana ni? Makin dekat. Muaz tidur kat mana ni? Yang kita ke? Kakak tak tidur lagi? Tak, dia tengah cari buku. Tak jumpa lagi ibu. Dalam pengembaraan ke New Zealand kali ini, kami mengambil penerbangan dari KL ke Auckland yang memakan masa hampir 11 jam untuk tiba ke destinasi. Setibanya di Auckland Airport, kami disambut dengan pintu ukiran kayu yang bermotifkan budaya Maori. Pada ketika ini, semangat untuk mendalami budaya New Zealand semakin membuak-buak. Mau main, hari main. Hai, baju sejuk mana? Sejuk tak? Okey, kita nak ambil kereta sewa yang Snap Rental . Seperti yang dirancang, kami akan melakukan perjalanan darat di Kepulauan Utara dahulu selama 5 hari. Dan untuk memudahkan perjalanan, kami menyewa kereta Toyota Corolla daripada syarikat Snap Rental. Semuanya dilakukan melalui talian dan bayarannya melalui kredit kad. Sangat mudah. Okay, sekarang kita dah ambil kereta sewa kita. Kita semayang dulu, kemudian pergi ke Airbnb di Rotorua. Okay, kita sesampainya kita kat New Zealand, kita menjejakkan kaki ke masjid di Auckland dulu untuk solat. This is the mosque. Kita solat jamak dulu. Untuk tips mencari daging halal, kebiasaannya ianya terletak berdekatan dengan masjid. Alang-alang tu, kita beli sekali stok-stok makanan untuk dibuat masak dan sebagai kudap-kudapan di dalam kereta. Daun sup. Chicken breast 15 lah, 15. Oh, okay. Thank you. Sedap, Mas. Disebabkan hari pun dah lewat, kami terus menuju ke rumah sewa Airbnb yang terletak di Tasik Rotorua. Pemanduan malam itu hanya bertemankan cahaya rembulan yang menerangi langit. Hampir pukul 10 malam juga kami sampai. Tapi malangnya, perkara yang tak disangka-sangka terjadi. Okay, malam pertama kita ada ujian sikit lah. Kita punya booking Airbnb kita di-cancelkan kerana ada budak-budak tak perasan. So, kami ada tempat tinggal lah ni, terpaksa cari free campsite. Okay lah. Okey.
Malam semakin lama semakin gelap dan kesunyian. Hanya cahaya bulan purnama dan bunyi-bunyian serangga yang memecah keheningan. Dalam kekalutan ini, kami tiada pilihan selain mencari tempat yang boleh untuk kami bermalam. Dalam erti kata lain, tidur dalam kereta waktu sejuk-sejuk ni. Kita bermalam di Hamburana Spring Free Campsite. Tandas ada. Di sejuk lah. Nampaknya pengalaman pahit terpaksa bermalam di dalam kereta semakin pudar apabila cahaya fajar mula menyingsing. Hamparan gunung-gunung mula menimbulkan diri, menghiasi latar belakang tasik Rotorua ini. Hati terasa damai dan tenang sekali. Untuk mengubati hati kami, memang kami merancang untuk membawa anak-anak untuk melihat binatang. Maka, jom kita terjah ke ladang yang terkenal ini, Agrodome. Agrodome ni boleh diibaratkan seperti ladang ternakan haiwan yang diolah dan ditambah baik dengan persembahan daripada haiwan-haiwan. Sangat menarik dan berbaloi. Pelbagai jenis baka kambing biri-biri dipersembahkan, daripada baka merino sehingga ke baka black romney. Bermacam-macam jenis baka dan perangai. Untuk si anak pula, mereka boleh mencuba untuk memberi susu kepada anak kambing. Pasti pengalaman ini membuatkan hati mereka teruja. Untuk sesi seterusnya adalah melawat di sekitar ladang dengan menaiki traktor yang diubah suai menjadi kereta api. Ladangnya memang sangat luas. Pelbagai binatang seperti kambing biri-biri, lembu, alpaka dan rusa bebas berkeliaran di kandang masing-masing. Ladang ini memang tersangatlah luas. Jom. Kita bawa dia, kakak. Kakak. Kak, tahi dia. Boleh. Jom, sini anak-anak. Habis sahaja lawatan di ladang, kami mengenyangkan perut di kafe di sini. Boleh masuk dalam gambar tu. Itu bukan makan untuk perah. Sebelum kami bergerak ke destinasi seterusnya, ayuh kita habiskan tenaga anak-anak di taman permainannya. Memang menarik.
boleh tunjukkan saya dekat mana ladang lembu? Kat sini. Oh ya. Tapi lembunya dah mati. Careful lah. Tinggi. Oh, ini cabaran ni adik. Cabaran ni. Kena naik sampai atas lah. Lepas tu turun balik ke sana. Buat apa ni? Oh, dia untuk basahkan pasir lah. Okey, cepat jalan. Hmm. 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 Disebabkan geram dek kerana dihalau pada malam pertama kami di New Zealand, kami pergi check-in holiday park yang lebih menarik, Cozy Cottage Holiday Park. Istimewanya di sini adalah tempat ini mempunyai sumber air panasnya yang tersendiri. Air panas semula jadinya disalurkan ke kolam takungan dan oven semula jadi. Anda boleh mencuba untuk memasak secara hanggi, iaitu teknik masakan tradisional orang Maori New Zealand. Ini original lah. Okey. Ketika di sini, kami diberitahu bahawa terdapat tasik yang airnya juga panas. Tidak berapa jauh dari tempat penginapan. Alang-alang dah sampai sini, memang kena cuba, tengok dah rasa. Untuk membuktikan kebenaran air tasik Rotorua ini panas atau tidak, ikuti travelog kami yang seterusnya dalam merungkai persoalan ini. Nantikan video kami yang seterusnya.